Saksikan rancangan khas sempena Hari Malaysia kami bawakan untuk penonton-penonton setia di TV2. Kau ni, tak ada ke terbuka hati nak kahwin dengan anak dara kampung ni? Kalau dia nak kahwin... Telefilm khas Moroko Ikan Masin, Sabtu 16 September pukul 7 pagi. Awak jual ikan masin. Dan kami keluarga kaya. Apa awak boleh belikan untuk adik saya dengan jual ikan masin? Abang Sarip tu satu-satunya lelaki dekat kampung ni yang hormat aku. Yang tak kurang hajar dengan aku. Selamat Hari Malaysia 2023 daripada kami di TV2.